KPM Hai semua, Assalamualaikum, Salam Sejahtera dan bersama saya Irfan Syami untuk Didik TV KPM bagi slot sukses SPM 2022 percutan untuk mata pelajaran sains sukan kertas 1 dan kertas 2. Dan pastinya juga kita bawakan seorang guru yang cukup luas pengalamannya. Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita. Baiklah, murid, murid untuk hari ini kita akan bersama dengan seorang juru bahasa syarat. Ifah perkenalkan dulu, Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad, Petaling Jaya Selangor. Cikgu, apa khabar sihat? Alhamdulillah. Okey, Cikgu, hari ini kita akan bersama dengan seorang guru yang Ifah katakan tadi. Kita persilakan Cikgu Siti Nuraya Marikan dari SMK Pending, Kucing Sarawak terbang jauh untuk bersama kita dalam Selamat Sukses SPM 2022 Percuta. Assalamualaikum, Cikgu Siti. Apa khabar? Waalaikumsalam, Ifah. Sihat, ya? Uh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat. Terima kasih, Cikgu, kerana terbang jauh untuk bersama kita ini. Berkongsi kepada calon-calon SPM bagi mata pelajaran Sains Sukan Kertas 1 dan Kertas 2. Tapi, Cikgu, permulaannya kita akan lihat dulu kepada form. Tak betul cikgu? Ya, betul. Jadi jom kita mulakan. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua calon-calon SPM Sains Sukan. Okey, jadi uh, pada hari ini cikgu akan uh, berkongsi balik eh, uh, semua topik-topik uh, bidang dan juga format untuk Sains Sukan SPM kertas 1 dan kertas 2. Okey sainsukan 4572 ataupun 1 dan 4572 strok 2 okay merupakan uh, kertas sainsukan uh, untuk SPM Okay, selain daripada kertas 3 yang uh, telah di diselesaikan pada tingkatan 4 dan tingkatan 5 okey jadi kita lihat dengan jelas dahulu formatnya okey kertas 1 adalah item objektif yang mengandungi 40 soalan, aneka pilihan, aneka pelengkap dan masanya yang diperuntukkan ialah 1 jam 15 minit. Okey, manakala kertas 2 pula item subjektif, okey yang terdiri daripada bahagian A item struktur 10 soalan, bahagian B item esei 3 soalan dan masa yang diperuntukkan ialah 2 jam 30 minit. Okey, boleh saya teruskan? Silakan, cikgu. Okey. Ini adalah kandungan untuk sains sukan ya. Eh. Ada tujuh bidang utama iaitu pengenalan sains sukan dan pengurusan sukan, fungsi sistem tubuh dalam pergerakan, pengenalan sains pergerakan, kecergasan dan persediaan fizikal, pemakanan sukan, asas psikologi sukan dan Sosiologi Sukan dan bidang yang terakhir, bidang tujuh, kecederaan sukan dan langkah pencegahan. Okay, sebelum itu, saya ingin calon-calon uh, imbas kembali topik-topik utama daripada semua tujuh bidang tersebut. Ya, okay, Kita tengok. Okay, ini adalah topik sains sukan yang terdapat di dalam tingkatan empat. Okay, iaitu bidang satu, pengenalan sains sukan dan pengurusan sukan ada tiga topik eh, yang di mana calon perlu menguasai betul-betul konsepnya untuk diaplikasikan dalam sukan dan seterusnya untuk menjawab uh, soalan SPM. Okay. Uh, pengenalan sains sukan, dasar sukan negara, pengurusan dan pengelolaan pertandingan sukan. Okay, dalam bidang dua pula, okay, fungsi sistem tubuh dalam pergerakan ada enam topik uh, topik penting eh yang merangkumi pengenalan sistem tubuh manusia, sokongan dan pergerakan, kawal atau sistem tubuh manusia, fungsi sistem kardiorespiratori, penghasilan tenaga, adaptasi sistem tubuh manusia. Jadi bahagian ini mungkin calon-calon perlu menghafal sedikit dah. Okey, barulah dapat memahami konsep dan juga mengingati semasa SPM nanti. Okey, dalam bidang tiga pula, pengenalan sains pergerakan ada lapan topik utama. Okey, satu ialah satah dan pergerakan asas, jenis-jenis gerakan, asas kinematik gerakan, asas kinetik gerakan, hukum Newton, stability, asas kemahiran motor manusia, pembelajaran kemahiran motor. Okey, seterusnya kita tengok pula dalam tingkatan lima. Okey, dalam bidang empat, ada empat topik. Eh? Pengenalan kecegasan, pengukuran kecegasan fizikal, prinsip latihan fizikal, kaedah latihan fizikal. Okey, bidang lima pula lebih kepada pemakanan sukan. Okey, ada lima topik yang perlu imbas kembali. Eh? Okey, pengenalan pemakanan sukan, keperluan tenaga dan sumber tenaga dalam perkhidmatan bendali tubuh, elektrolit dan pentema kawal aturan, bantuan egogenik pemakanan dan yang terakhir strategik pemakanan sukan. Okay, jadi ha, yang ini perlu eh untuk memberi tenaga semasa bersukan. Okay, dan yang bidang yang keenam pula asas psikologi sukan dan sosiologi sukan mengandungi enam topik utama asas aplikasi psikologi dalam sukan motivasi dalam penetapan matlamat, keagresifan dalam sukan, kebimbangan dan kemahiran psikologi sukan, pengenalan sosiologi sukan, kesan penglibatan dalam sukan. Okey, dan bidang yang terakhir, okey, bidang tujuh. Okey, ada lima topik okey yang calon-calon perlu ingat betul-betul eh tentang pengenalan kecederaan sukan, jenis-jenis kecederaan sukan, pengurusan kecederaan sukan, terapi dan rehabilitasi sukan serta stres haba. Okey, jadi saya harap daripada uh, apa tu? imbas kembali topik-topik ini, mm -hmm. uh, mungkin calon-calon boleh tengok balik buku teks, tengok balik nota mana yang belum lagi dikuasai. Okey? Uh, jadi itulah tadi a uh, Ifan eh, topik-topik yeah. uh, yang terdapat dalam subjek sains sukan ya. Betul cikgu. Terima kasih banyak-banyak atas penjelasannya. Itulah dia tuntasnya ada tujuh bidang utama yang perlu calon-calon kuasai sebelum menghadapi persaingan SPM yang bakal tiba tak lama lagi. Jadi, jom kita berhenti berehat seketika teruskan bersama kami dalam sukses SPM 2022 pecutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali menyaksikan slot sukses SPM 2020 Pecutan bagi mata pelajaran Sains Sukan Kertas 1 dan Kertas 2. Dan untuk segmen kali ini, Cikgu Siti akan bahukan kita lihat kepada soalan-soalan contoh untuk Kertas 1, soalan objektif. Cik, Cikgu dah bersedia? Sudah. Jom kita mulakan. Okay, saya teruskan dulu dengan uh, format. Ya. Okay, Sains Sukan Kertas 1, part 572, strok 1. Okey, mengandungi 40 soalan objektif, aneka pilihan dan aneka pelengkap. Okey, untuk soalan ini calon perlu jawab semua soalan eh. Dan masa yang diperuntukkan adalah 1 jam 15 minit. Okey, kertas satu soalan merangkumi semua topik dalam semua bidang tadi eh, tujuh bidang. Okay, pastikan calon telah mempelajari semua topik yang telah uh, saya imbas tadi. Pastikan calon memahami konsep dan pastikan calon dapat aplikasi teori dalam sukan sebenar. Okay, kita tengok pula teknik menjawab. Okay, uh, untuk kertas satu ini calon perlu teliti kata tugas. Okay, jadi kata tugasnya seperti nyatakan. Uh, berikan, terangkan, terangkan, uh -huh. okay, huraikan. Okay. Jadi kena teliti dulu kata tugas. Kemudian gariskan kehendak soalan okay, supaya anda tidak tersasar. Baik. Okay. Kemudian calon perlu kaitkan kehendak soalan dengan rangsangan yang diberi. Okay. Kemudian baca terlebih dahulu semua jawapan yang disediakan. Ha, jangan terus pilih baca dengan tel, uh, teliti. Okey, selepas itu potong terus jawapan yang salah. Hmm. Okey, supaya kita tak keliru balik. Betul, kita abaikan yang salah ya, tu betul. Okey, kemudian barulah pilih jawapan yang paling tepat. Okey. So, uh, nanti calon gunalah teknik insya-Allah boleh. Okey. Sekarang kita tengok soalan eh contoh soalan. Okey. Merujuk pada rajah di atas Apakah kesan penglibatan sukan ini kepada negara. Okey, jadi perlu tengok kata tugas tadi, okey. Kata tugas tadi apakah. Okey, kemudian tengok kesan. Okey, kesan penglibatan sukan ini kepada negara. Okey, ini yang paling penting. Okey, sekarang barulah pilih. Pilih jawapan. Mana jawapan yang paling tepat. Okey. Pem A, pembentukan sasiah positif dan berdaya saing. Hmm. Ini lebih kepada individu. Betul cikgu, kepada kan? diri sendiri. Ha. Mm -hmm. So, kita pangkahkan. Okey. Yang kedua, meningkatkan tahap kesihatan dan kecergasan fizikal. Masih berkait dengan individu cikgu. Ah, ha, betul Irfan. Okey, jadi salah. Okey, meningkatkan jalinan perhubungan antara pelbagai kaum. Hmm. Perpaduan bukan cikgu. Ah, ha, betul. Belum. Okey, sebab dia guna ini. Ya. Okey, sekarang D meningkatkan maruah negara di pesada sukan antarabangsa. Ah, ya ini mesti betul. Ah, bukan betul memang betul. Memang betul. betul. <laughs> Okey, sebab okay. inilah pilihan yang terakhir. Uh -huh. Okey, jadi inilah yang betul. Okey, cuba kita tengok. Ya, D eh ya, meningkat maruah negara di pesada sukan antarabangsa. Okey, seterusnya kita tengok soalan yang kedua. Okay, uh, Ifan okay. tengok betul-betul. Saya nak Baik. uji Ifan ni. Nak uji saya. Okey, saya so ah, cuba cikgu. Okey. Berikut merupakan maklumat kejohanan bola sepak. Uh -huh. Bilangan pasukan yang diberi 11. Okey. Okey. Sistem pertandingan adalah kalah mati sekali. Uh -huh. Berdasarkan maklumat di atas, berapakah jumlah perlawanan dan bilangan bye? Okey. Uh -huh. Kata tugas berapakah? Dia ada dua kan tak ni? Sebab okay. dua jawapan. Betul. Okey jumlah pelawanan dan bilangan bye Okey, sebelum Irfan jawab yeah. saya bagi format dulu ada format okey yeah. silakan okey dia punya format ialah untuk mengira ni n Okey, N ialah bilangan pasukan. Okay. Tolak dengan satu. Uh -huh. Okey, itulah jawapannya. Ya. Yeah. Ah, Untuk sabar. cikgu. Ah, sabar. Okey, okay, okay, ya, okay. belum lagi. Okey, eh? okay. bilangan by pula uh -huh. formatnya ialah gandaan dua. Gandaan dua. Ah. Okey. Jadi, calon tulis dulu eh, terus dekat kertas apa tu? Kertas soalan uh -huh. tu supaya dia uh, terus berfikir. Okey. Ah, dua gandaan eh. Empat. Uh -huh. Lapan. Enam belas. 32. Oh, dah habis. <laughs> Okey. Okay. Yang ini. Ah, yeah. terus tulis kat sini, mm -hmm. kemudian ah uh, tolakkan daripada gandu, uh, gandaan ini okay. yang besar daripada bilangan pasukan tersebut. Tolak yang nombor gandaan 2 ha. dengan bilangan pasukan. Yes, yang besar sedikit. Hmm, yang besar sedikit. Okey, okay. okay. Sekarang Ivan cuba ini dulu. Baik. Okey, bilangan pasukan tolak satu. Itulah jumlah perlawanannya. Okey. Mana Ifan? Untuk pilihan jawapan cikgu yang paling tepat sekarang ni adalah A dan B cikgu. Yeah. Sementara ini okey. Ah uh ah. -uh. Betul. Jadi Ifan jawapan Ifan ialah 10, 10 kan? Betul. Okey, betul. Mm -hmm. Okey. So ini antara A dan B. Okey, C sekarang... dan D kita buang dulu cikgu. Yeah. Kita ini... abaikan. Ah bagus, betul. Tahu teknik tadi eh. Mm -hmm. Okey. Okay, Baik. Sekarang Seterusnya untuk by cikgu ya. Hmm. -mm. Formula tadi adalah kita kena ambil gandaan dua cikgu dan yeah. tolak dengan jawapan yang 10 tadi tu ke? Ya, yeah, uh, bukan. Bilangan pasukan. Oh, yang asalnya yang 11 yeah. tu. Mm -mm. Okay. Yang mana lebih hampir? Yang mana lebih hampir dengan Ah, ha, yang besar daripada bilangan pasukan antara sini. Ah, uh, 16 cikgu. 16. Mm -hmm. Okey, betul. Okey, jadi sekarang tolakkan 16 mm hmm dengan bilangan pasukan. Yes. Okey. Jawapan dia lima. Lima. Okey. Betul. Okey. So jawapannya adalah B. B. Okey. Tengok dulu betul ke tidak. Betul. Ah, Okey. Tahniah Irfan okay. Eh. Okey. Terima kasih Cikgu. So untuk soalan ini eh, calon-calon perlu mengetahui ciri-ciri. Uh -huh. Okey. Selain daripada itu format untuk sistem kalah mati dia ada buy ataupun mengira jumlah pelawanan. pelawanan. Itu saja. Baik. Ah, perlu ingat. Senang ni kalau dah tahu dia punya konsep. Konsep. Okey, kita teruskan soalan seterusnya. Okey. Rajah di bawah menunjukkan beberapa kelenjar dalam sistem endokrina. Ini daripada bidang dua. Eh. Okey. Antara kelenjar A, B, C dan D, yang manakah lebihan hormonnya boleh merangsang sifat keagresifan atlet? Okey. Jadi untuk eh uh, topik ini uh -huh. calon ya uh, Ifan dia perlu imbas kembali empat kelenjar utama empat um, kelenjar utama uh, iaitu pituitary uh -huh. thyroid thyroid adrenal bagi atas saya okay. selalu uh, bagi tahu murid-murid saya adrenal, adrenal. Okay. p pankreas kat bawah okey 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 yang ini ada dua yang calon-calon perlu ingat. Tiroksid dan kalsitonin. Mm -hmm. Okey, manakala untuk C ini adrenalina mm -hmm. ataupun epinephrine ataupun glukotikot. Baik. Okey, kemudian yang D ini ha, untuk hormon pankreas ialah insulin dan glukagon. Insulin dan glukagon. Okey. Yeah. Kemudian satu lagi yang paling penting. Ya, yeah, cikgu calon perlu tahu fungsi fungsi ah dan kesan daripada fungsi dia akan tahu apa kesan uh, ni kesan daripada hormon, hormon tersebut itu. kalau kurang ataupun lebih mm uh -huh. okey ah, jadi untuk yang ini hormon dia ialah hormon tumbesaran uh -huh. jadi hormon tumbesaran ni fungsinya untuk pertumbuhan badan betul okey untuk thyroxin tu okey uh, hormonnya tadi adalah berkaitan dengan Uh, rembesan metabolisme, uh -huh. okay, mengawal metabolisme dan juga untuk uh, apa tu? Uh, kalsium. Kalsium di dalam tulang. Okay, untuk bahagian C, adrenal pula dia adalah tentang kesan uh, terhadap gerak balas cemas yang hmm. mengakibatkan cemas. Jadi dia ada berkaitan dengan peningkatan kadar denyutan jantung okay. juga pernafasan. Okey, kemudian D ialah berkaitan dengan uh, mengawal aras glukosa dalam darah. Uh -huh. Okey, jadi rasa-rasanya jawapan cikgu ya. Okey, uh -huh. Irfan akan pilih C cikgu. C. Kenapa? Ya, sebab ada hormon adrenalin. Ya. Yeah. Adreli? Adrenalina ataupun epinefrin tadi. Betul cikgu. Uh -huh. Dan fungsinya adalah untuk meningkatkan uh, the, denyutan nadi nadi denyutan. Ha, jantung, jantung serta pernafasan pernafasan ha jadi dia uh -huh. lebihan dia memang boleh menyebabkan atlet agresif, agresif. jadi ya. saya okay. pilih C cikgu okey kita tengok ya betul Hei, betul okay. oh bijak eh ya, Ifan ada boleh cikgu okay. lah ni <laughs> okey okay, jadi cikgu. kita teruskan eh ya, untuk soalan yang seterusnya silakan okey yang ini Uh, dari bidang 4 eh rajah di bawah menunjukkan satu kemahiran dalam permainan bola keranjang. Okey. Ia menunjukkan kemampuan seorang pemain bola keranjang melantun bola sambil berlari uh -huh. dalam permainan bola keranjang. Baik. Okey, apakah komponen kecegasan yang terlibat dalam aksi tersebut? Okey, jadi untuk tajuk seperti ini Okey, calon-calon perlu mengetahui definisi ataupun konsep kemahiran atau komponen kecergasan. Okey. Jadi kalau di sini eh, kalau di sini kita tengok pemain bola keranjang melantun bola sambil berlari. Hmm. Okey. Maksudnya atlet ini berupaya menyelaras dan menyeragamkan pergerakan untuk menghasilkan tindakan. Baik. Okey, jadi sekarang antara pilihannya mm -hmm. yang mana yang bersesuaian dengan definisi yang saya beri tadi okey cikgu kekuatan otot mm -hmm. b koordinasi c imbangan d kuasa okey kita sekarang ni akan buat teknik yang cikgu cakap tadi, kita akan hmm. pilih dulu yang mana yang salah kita ketepikan. Yeah. Jadi untuk A, cikgu kekuatan otot tak ada kena mengena cikgu. Yeah. Bukan itu kita seragamkan apa-apa. Jadi A kita buang. Okey. B itu koordinasi. Okey. Kalau sekarang ni if I rasa ini yang paling tepat sekarang ni sebab kita kena melantun bola sambil, sambil berlari lari, cikgu. Ada Aha. pergerakan tangan dan juga kaki. Kita kena seragamkan. Jadi hmm. itulah jawapan yang cikgu, koordinasi. Okey, cuba tengok. Ya. Yeah. Yes, betul lagi. Wah, hebat oh, Ifan. Belajar Big Indonesia SPM ni. <laughs> Okey. So, it, uh, itulah cara eh mm -hmm. untuk bahagian ini. So, uh, Ifan, yeah. sebenarnya untuk bahagian ini, mm -hmm. okay, untuk bahagian ni calon-calon keliru. Uh, jadi calon-calon perlu menguasai definisi komponen-komponen kecergasan yang terdiri daripada kesihatan kesihatan ha, segak itu. ah segak tu ah ya ha ujian, -ujian, ujian dalam segak, segak. okey dan lakuan motor untuk atlet hmm. apa dia komponen so pelajar eh, perlu imbas kembali kerana ini sangat penting uh, untuk pelajar uh, untuk murid sains sukan hmm. okey kita tengok pula soalan yang seterusnya mari kita lihat cikgu Okey, ini soalan objektif yang terakhir yang saya nak kongsi okay. hari ini iaitu Anika pelengkap eh. Okey, untuk uh, yang ini Ehfan. Uh -huh. Okey, dia dah ada banyak soalan eh jawapan. Betul. Ha, jadi calon perlu pilih betul-betul dulu, uh -huh. kemudian potong, kemudian tengok kat sini, mana yang dah potong ah ha, kita asing terus. Kita Ah, ha, okey, okay. kita baca dulu eh. Boleh. Proses kehilangan cecair tubuh semasa bersukan boleh menjejaskan prestasi sukan. Apakah panduan yang betul bagi pengambilan cecair selepas bersukan? Okey, jadi untuk yang ini, calon kena tengok kata tugas dan kehendak soalan serta clue yang paling utama sini supaya dia dapat menjawab jawapan yang tepat. Okey. So sini apakah panduan? Okey. Kemudian yang ini paling penting, pengambilan cecair selepas. Hmm. Ini yang perlu tahu. Okay? Barulah calon-calon dapat memilih jawapan yang paling tepat. Okay? So cuba tengok nombor satu. Pengambilan minuman air beralkohol. Ha, cikgu, itu memang salah, cikgu. Ha. Okey, kita potong terus. Okey, okay. jangan pandang lagi kat situ. Jangan. Okey, Atlet perlu minum air lebih kurang 500 ml mililiter bagi memastikan kandungan air mencukupi. Okey Irfan. Mm -hmm. 500 ml ni okey okay, kalau dah penat mm -hmm. cukup ke? Irfan rasa tak cukup cikgu. Ha, tak cukup. Ah tak cukup. Ha, ini semasa boleh. Mm -hmm. Tapi kalau selepas tak Kita cukup. perlukan kandungan yang lagi banyak lagi cikgu. Lagi banyak. Lebih daripada 500 1500 sebenarnya mm -hmm. untuk satu ah ha, ni. Okey. Kemudian yang ketiga perlu mengambil minuman bersama-sama dengan makanan bagi mempercepatkan proses pemulihan. Ya, ya ini saya setuju. Ah, ha, kenapa? Kena makan dan minum sekali supaya lebih lebih cepat, cepat. balik tenaga. Betul, kita pulihkan ha. keadaan tersebut. Yes, ya, so ini betul. Okey, sekarang atlet perlu minum air 1.5 liter ni maksudnya 1500 hmm. ml minuman bagi setiap 1 kg berat badan yang hilang. Ya. Yeah. Okey. Jadi pun betul cikgu, cikgu, betul. cikgu, -cikgu tadi. Okey, jadi cuba tengok yang ini. Satu dah sah. Salah. Hmm. Okey. Okay. Ada satu. Ni ada satu. Buang juga. Ha, tinggal ini. C dan D. Hmm. Uh -uh. Jadi yang mana? Yang dua yang tu salah. Yang ada dua ni dah salah dah. Okey, jadi okay. jawapan akhirnya yang paling tepat adalah D3 dan 4. Okey, yeah. betul. Okey. Jadi Ifan, soalan macam ni eh, dia uh, memang memerlukan penyelidikan. Betul. Eh? Okey, tetapi uh, calon memang senang eh nak pilih sebab jawapannya banyak. Uh -huh. uh, cuma dia jangan keliru dan calon jangan abaikan Terutama waktu memilih jawapan ni. Terus potong mana yang salah tadi. Okey, jadi itulah saja perkongsian beberapa hmm. soalan yang berbentuk objektif untuk kali ini ya, Irfan. Baik, Cikgu. Itulah dia penerangan berkaitan dengan soalan kertas satu yang mengandungi 40 soalan. Kalau betul semua, cemerlanglah keputusan anda nanti. Okey, kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami untuk slot sukses SPM 2022 Pecutan Sains Sukat. Didik TV KPM Didik TV KPM Bersama kami dalam slot sukses SPM 2020 percutan bagi kertas sains sukan, kertas satu dan kertas dua. Untuk segmen kali ini, Cikgu Siti akan bawa kita melihat kepada soalan contoh bagi kertas dua bahagian A iaitu soalan struktur Cikgu. Jadi berapa soalan Cikgu akan kongsikan hari ini? tiga. Tiga soalan. Jom hmm. kita mulakan. Okey, saya teruskan ya Fan. Okey, untuk sains sukan kertas dua, tapi a uh, kod dia 4572 strok 2 bahagian B struktur okey mengandungi 10 soalan jadi uh, calon wajib jawab semua soalan mm -hmm. okey semua soalan adalah berkaitan topik dalam tujuh bidang tadi mm -hmm. okey soalan adalah berdasarkan rangsangan rajah dan uh, ataupun foto jadi mudah untuk uh, dia dapat clue lah. betul okey teknik menjawab jadi calon-calon boleh uh, ni eh beri uh, ni eh beri perhatian fokus. fokus. Pertama eh teliti kata tugas dan panduan markah. Okay, seperti uh, untuk uh, kertas dua ni dia ada nyatakan, terangkan, jelaskan. Jadi tengok berapa panduan markah itu uh, untuk membantu calon menjawab dengan tepat. Okay, kemudian gariskan kendak soalan Kaitkan kehendak soalan dengan ransangan yang diberi. Okey, sama ada dalam berbentuk rajah tadi, ataupun foto, ataupun jadual. Okey, kemudian ingat kembali fakta yang telah dipelajari. Okey, selepas itu barulah tulis jawapan mengikut kehendak soalan. Aa, jadi, calon-calon gunalah aa, teknik ini. Eh. Okey, kita tengok soalan yang pertama yang saya kongsikan. Gambar di bawah menunjukkan dua aktiviti sukan. Okey, X berbasikal lebuh raya. Okay. Why lontar peluru? Okay. Soalannya, yang pertama, nyatakan sistem tenaga yang berbeza yang digunakan bagi aktiviti fizikal di atas. Okay. Jadi, kata tugasnya... Kata tugasnya ialah nyatakan cikgu. Ah, nyatakan kehendak soalannya sistem tenaga yang berbeza bagi aktiviti fizikal di atas. Okey. Untuk Soalan seperti uh -huh. ini, calon-calon perlu mengetahui dan mengingat balik tiga uh, sistem tenaga utama, Baik. okay? Dua lah, tapi uh -huh. khususnya iaitu anaerobik alatik, anaerobik laktik, dan juga aerobik. Okey, ada tiga, cikgu. Yes. Kemudian ciri-ciri apa tu kriteria yang membezakannya dari uh -huh. segi pertama ialah keperluan oksigen, yang kedua masa. Yang ketiga, kehadiran ATP, yang keempat, kelajuan dan yang kelima dari segi uh, sumber makanan. Baik, lima kata kira cikgu ya. Yes, ya? dari okey. situ akan membantu calon dapat menjawabkan dengan eh, menjawab uh, soalan SPM dengan tepat. Okay jadi kita tengok eh yang ini masa dia. Masa cikgu, okey. Ha, masa dia lebih panjang sebab di lebuh raya berbasikal. Okey, yang ini asli lontar peluru. Sekejap je cikgu, ha, singkat masanya. Sekejap saja. Jadi dah nampak bezanya kan? Okey, jadi untuk yang ini perlu tak oksigen? Perlu cikgu? Perlu. Mm -hmm. Okey, yang ini uh, perlu juga tapi mungkin sikit je, pantas. Pantas tak perlulah kot. Ha, tak perlu. <laughs> Okey. Tak perlu. Okey, tak perlu. Ah, ha, jadi sistem yeah. tenaga yang sesuai untuk ini lebih kepada sistem tenaga aerobik. aerobik sebab air menggunakan udara. oksigen okay. udara. okey okay. kemudian y ialah anaerobik alatik sebab dalam masa yang paling singkat hmm. eh iaitu kosong hingga 15 saat hmm. ha, dan kelajuannya sangat pantas okey sekarang soalan yang kedua ha, okay. saya dah beri tadi ok betul-betul saya ingat cikgu okey okey yang saya kedua cuba. nyatakan dua ciri sistem tenaga sukan seperti dalam aktiviti x dua markah eh ifan okey okey nyatakan dua ciri sistem tenaga dalam aktiviti x inilah yang ransangan dia pergi ke x tu baik cikgu okay di antaranya. Ya, yeah, okey. Saya cuba cikgu eh. Kan? Tadi mm -mm. cikgu uh, bilang kepada saya ada lima kriteria cikgu betul? Yeah. Jadi yang pertama adalah berkaitan dengan oksigen. Mm -hmm. Jadi aerobik semestinya memerlukan oksigen. Yes. Yeah. Yang kedua adalah dari segi masa cikgu. Masa yang diperuntukkan untuk aktiviti aerobik ini adalah singkat. Tapi berapa lama tu saya tak pasti cikgu. Yang mana? Aerobik aerobik ha, ha. masa masa dia lama ah lama ah, lebih daripada berapa masa tu saya tak pastilah okey okay. melebihi tiga minit oh tiga minit Ah okey ah, okey cuba kita tengok memerlukan oksigen hmm. betul okay? sebab dia lama aksinya berbasikal berair. so mesti okay. memerlukan masa yang panjang okey memerlukan oksigen okey yang kedua menggunakan masa lebih daripada tiga minit ah, okey okay. so harap calon-calon kena kuasai betul-betul eh ciri-ciri sistem tenaga. Cikgu okay. nak tanya kalau mm, kurang daripada um, 3 minit tu maksudnya adalah anaerobik alaktik cikgu ya? Uh, anaerobik laktik. Laktik okey. Uh, okay. kosong hingga 10 saat atau 15 hmm. eh 15 saat adalah anaerobik alaktik. Okey. Okey, dalam tempoh 1 hingga 3 minit tu okay. Uh, itu adalah anaerobik laktik. Faham? Uh, Lebih lesu. daripada lesu. tu aerobik lah. Ya. Okey. Okey, okay. seterusnya kita tengok. Ha. Uh, ini adalah ...soalan daripada bidang uh, bidang psikologi hmm. okey rajah menunjukkan kekasaran yang berlaku dalam satu perlawanan bola baling okey dia dah beri uh, ni eh, rangsangan gambar lepas tu Enak. maklumat ya. ha, kenapa bertindak tu okey tengok soalan A nyatakan okey nyatakan satu klasifikasi keagresifan di dalam rajah di atas okey untuk topik ini Calon kena ingat balik, imbas kembali tiga uh, jenis keagresifan iaitu keagresifan ketara, keagresifan instrumental dan keagresifan asetif. Okay? Dan calon-calon juga perlu mengetahui perbezaannya dari segi niat sama ada sengaja atau tidak sengaja. Uh, kemudian yang ketiga... Apa tujuan dia? Okey, jadi yang ketara ni, kalau yang ketara keagresifan ke jenis ini, dia memang hendak mencederakan pihak lawan. Hmm, ha, okay. Kalau yang instrumental, dia ada matlamat. Matlamat dia sama ada nak menang ataupun ganjaran. Assertif pula disebabkan eh, kalau keagresifan assertif, ha, dia tak ada niat. Tak ada sebab niat. memang ada dalam kemahiran. Okey, ah. adalah undang-undang ni cikgu. Ya, yeah. okey. Jadi rasa-rasa Ifan boleh teka tak? Okey, yang ini cikgu kita hmm. boleh lampat sebenarnya keadaan ini memang dia nak mencederakan pihak lawannya. Jadi hmm. ini adalah uh, lebih kepada keagresifan ketara. Ah, yang pertama kan? Ya, yeah, betul. Okey, betul. Keagresifan ketara. Mm -hmm. Okey, B. Nyatakan satu faktor semasa yang mempengaruhi pelakuan agresif. Okey, untuk yang ini Kata tugas dia satu faktor semasa yang mempengaruhi pelakuan agresif. Okey, dia dah beri kat sini, jadi hmm. calon bolehlah pilih mana mana daripada uh, jawapan kat sini. Okey, jadi di antaranya ialah perbezaan gol. sebab hmm. dia ketinggalan satu, satu goal. Gol. Ha, okay. Yang lain mungkin provokasi penonton. Okey, seterusnya C huraikan. Okey. Ha, jadi yang ini huraikan dua markah maksudnya dia kena beri satu faktor. Okey, kemudian dia kena huraikan Okay, digunakan oleh julatik untuk meredakan pemain-pemain daripada bertindak agresi semula. Okay, untuk soalan ini, calon-calon perlu mengingat kembali empat teknik mengawal kebimbangan. Okay, pertama ialah terapi pernafasan. Okay, yang kedua, Uh, uh, apa tu? Kata-kata rangsangan diri, kemudian relaksasi otot progresif, okey, dan satu lagi ialah uh, apa jap. Yang Saya... keempat cikgu. Eh yang keempat. Okey, ha, ha. tak apa. Jadi uh, untuk yang ini, dia pilih satu yang paling sesuai untuk jangka masa hmm. yang singkat dan huraikan. Ya, yeah. okey. Jadi jawapannya terapi pernafasan. Okey, iaitu dengan meminta pemain-pemainnya duduk di tempat yang selesa dan melakukan terapi pernafasan sehingga berasa tenang. Hmm, cikgu, mungkin cikgu boleh kongsikan apa yang dimaksudkan dengan terapi pernafasan ni cikgu? Contohnya okay. macam mana? Terapi pernafasan ha -ha. ni ialah a uh, apa tu atlet tu perlu tarik nafas eh, tarik okay, nafas, nafas. dalam-dalam. Okey, lepas tu dia lepaskan perlahan-lahan beberapa kali sehingga dia tenang. tenang. Ah. Jadi ini sesuai untuk Uh, ke apa tu untuk mengaw uh, mengawalkan mm -hmm. yang agresif tu dalam okay. masa yang singkat. Okey. Jadi kita tengok pula yang seterusnya eh soalan yang terakhir untuk bahagian struktur. Okey, rajah menunjukkan seorang pemain bola sepak yang sedang terjatuh. Okey, nyatakan jenis kecederaan tisu keras yang mungkin berlaku. Okey, so nyatakan jenis kecederaan tisu keras. Okey, yang mungkin Okay satu mekah saja jadi perlu nyatakan Okey, untuk yang ini calon-calon imbas kembali dua jenis kecederaan satu ialah kecederaan tisu keras satu lagi ialah kecederaan tisu lembut, lembut. Okey. tisu keras ni mestilah yang berkaitan dengan tulang mm -hmm. ha, contohnya patah ataupun uh, konkusi yeah. manakala yang selain daripada itu adalah kategori Kecederaan tisu, tisu lembut, lembut. Ha, sebab dia dari dalam sendi luka apa semua eh uh -huh. okey boleh teka tak okey kalau dia terjatuh tisu keras berkait dengan tulang jawapannya adalah patah cikgu ah ha, yang mungkin tu uh -uh. patah ya yeah. okey so kita tengok jawapannya ifan ya ha. yeah, betul patah okey patah tertutup ataupun patah terbuka Baik. boleh diterima okey seterusnya kita tengok pula B Berikan satu langkah pencegahan kecederaan sukan berdasarkan aksi di atas. Okey, berikan kata tugas satu langkah pencegahan kecederaan sukan berdasarkan aksi di atas. Uh -huh. Jadi ini Langkah pencegahan untuk uh, mengikut sukan. Okey, okay. faham. Ha, kalau main bola sepak, apa yang kita perlu guna untuk kita mengelakkan hmm. kecederaan? Kita boleh gunakan shin pad ataupun shin guard, cikgu. Ha, okey, betul. Gunakan alat perlindungan kaki. Okey, seperti shin pad ataupun shin guard. Okey, bagus. Okey, C senaraikan dua kepentingan sepinting okey yang ini senaraikan eh just senaraikan dua kepentingan sprinting kepada ke atas pemain yang mengalami kecederaan di atas di atas ialah patah ya irfan uh -huh. dua markah okey ah ha. jadi untuk bahagian ini soalan yang seperti ini okey calon perlu menguasai tiga okey tiga uh, teknik pengurusan kecederaan yaitu pertama ialah balutan. Balutan. Balutannya lebih kepada luka, uh -huh. membalut kan. Okey, yang kedua ialah splinting. Splinting ni lebih sesuai untuk patah lah. Patah. Okey. Ha, okay, sebab dia nak mengekal lepas Betul. tu menyokong. Okey. Manakala yang ketiga ialah taping. Yang sekarang ni majoriti atlet semua guna taping. Ha, dia tak beli lagi alat-alat yang yeah. ha, dia guna taping untuk uh, mengurangkan rasa sakit. Okey. Uh -huh. Jadi kita tengok eh apakah kepentingan splinting tersebut eh okey menghadkan pergerakan pada bahagian tulang yang patah okey bila dipasang eh contohnya splinting uh, yang keras tu okey dia guna uh, apa tu alat-alat anduh dengan papan tu okey jadi dia dapat menghadkan pergerakan pada bahagian tulang yang patah. Okey, selain daripada itu dia memberi sokongan pada bahagian yang patah. Okey, itulah okay. kepentingan sprinting ke atas pemain yang mengalami kecederaan seperti <tuh> patah tadi cikgu ya. Yeah. Jadi kita akan berhenti berehat seketika teruskan bersama kami dalam slot sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran Sains Sukan kertas 1 dan 2. Didik TV KPM TV KPM Kembali menyaksikan slot sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran Sains Sukan kertas 1 dan 2 untuk segmen kali ini Cikgu Siti akan bawa kita untuk melihat kepada soalan bagi bahagian BAC dan cikgu untuk soalan ini, cikgu kita kena jawab berapa soalan sebenarnya a uh, daripada tiga tu mm -hmm. uh, wajib dua wajib jawab dua jadi cikgu mm -hmm. jom kita mulakan perkongsiannya Okey terima kasih Fan Okey, uh, untuk sensukan kertas 2 ni, okey bahagian B, okey, ada tiga soalan, jawab dua soalan sahaja. Okey, kemudian semua soalan adalah berkaitan topik daripada tujuh bidang juga Irfan. Uh -huh. Sama juga. Sama juga. Ha, dia ada gabungan eh. Kemudian tiga Soalan berdasarkan ransangan rajah atau foto. Maksudnya setiap soalan memang ada ransangan. Jadi ia dapat membantu Uh, apa tu membantu calon untuk menjawab. Okey, uh, untuk format pula Irfan, uh -huh. saya tak kongsi kat sini sebab format untuk menjawab esei lebih kurang sama dengan bahagian A tadi. Okey. Ha, jadi uh, calon tak perlu bimbang. Uh -huh. ha, kita punya calon ni kadang-kadang dengar esei dia takut. Ha dia takutlah uh -huh. Fan. Okey ha, betul. Sebenarnya esei inilah yang Bantu. sangat membantu uh -huh. untuk mereka dapat cemerlang dalam eh uh, kertas dua sains sukan. Jadi hari ini saya akan cuba eh uh, berkongsi sedikit contoh dan bagaimana menjawabnya dalam satu kertas nanti eh uh -huh. uh, cuma calon-calon uh, jangan lupa uh, jangan jawab di dalam kertas soalan. Dia kena jawab dalam kertas kajian oh, yang disediakan. Okey, berasingan cikgu. Baik-baik yeah, uh. ingat okay, tu, ya. Okey, kita tengok terus soal uh, contoh soalan. Okey. Raja menunjukkan aksi dalam sukan hoki. Okey. Jadi soalan A namakan dua otot utama yang terlibat semasa aksi. Okey untuk yang ini, okey, uh, kata tugas dia namakan. Okey, dua otot utama yang terlibat semasa aksi. Tengok aksi dia sedang memukul. Betul. Jadi untuk yang ini calon kena imbas kembali, okey, nama otot-otot utama yang terdapat pada badan. Okey, kalau bahagian ini So yang terlibat ini bicep. Ha ah uh -uh, dan belakang ni tricep. Yes, mm -hmm. betul. Jadi untuk soalan esei sebenarnya masih ada ruang untuk draft. Jadi saya galakkan calon-calon tolonglah tulis draft. Mm -hmm. Contenglah Supaya... dulu. Ha conteng yeah. dulu. Sebenarnya makin banyak conteng tu, mm -hmm. ha, dia senang recall balik. Ah ha, okey, jadi conteng dulu dua otot utama tulis kat sini bicep. Mm hmm. Okey, kemudian tricep. Okey, tricep. Okay, tricep. Okay. Tulis dia ringkas eh. Ya, yeah, dekat kertas soalan cikgu. Tapi nanti uh -huh. kita pindahkan ke kertas yeah, kaca. Ya, betul. Okey. Jelaskan pula A uh, B eh. Jelaskan bagaimana atlet ini mengaplikasikan stabiliti dalam lakuan di atas. Dua markah. Bermaksud uh -huh. dia kena uh, berikan fakta. Okey. Okey. Kemudian Hurayat. dia kena jelaskan. Yeah. Okey, untuk dapatkan dua markah. Okey. Untuk yang ini calon-calon imbas kembali Faktor yang mempengaruhi stabiliti. Saya guna badan. Eh? Saya selalu guna ni dengan murid-murid. Uh, ha. Lagi senang nak faham, cikgu. Okey. Untuk supaya yeah. kita stabil. Okey. Okay. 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 Perlu berada pada garis graviti. Uh -huh. Okey. Yang kedua, jisim lebih besar. Jisim lebih besar. Lebih okay. stabil. Okey. Kemudian pusat graviti apabila direndahkan uh -huh. kita akan lebih stabil. Setuju? Betul. Ah. Uh, kemudian luas tapak sokongan. Kena besar. Semakin besar uh -huh. kita akan stabil untuk menghantar ataupun menerima bola. Ya. Ah uh, dan yang terakhir geseran. Geseran. Ah uh, kasut okay. yang ada geseran tu dia akan memberi cengkaman yang lebih. Okey. Jadi lima tu kita tengok. Ehfan rasa? Cuba tengok aksi ni. Okey. Dia mengikutkan badan cikgu. Uh -uh. Ha, ha jadi pusat graviti rendah. Ya, ha. betul. Jadi pusat gravitinya direndahkan. Okey. Okay. Lagi? Lagi cikgu eh. Uh -huh. Lepas dia merendahkan pusat graviti, uh -huh. apa lagi cikgu? Dia stabil, dia nak stabil cikgu. Okey, cikgu... okey. Bagian kaki dia cikgu. Ha. Uh -uh fleksibel cikgu tadi diluaskan kan? ha uh, perbincangan ni cikgu. Ya betul kasut ya kasutnya menggunakan kasut yang ada cekaman yang sesuai. sesuai. Okey. Jadi uh, mungkin saya pilih pusat graviti lah. Okey okay. yang lebih senang eh. Uh, kita pilih lah mana yang senang untuk dihuraikan. Hmm, uh, dah ada faktor ni tak ada masalah. Nanti dengan uh, secara spontan kita boleh hurai. Okey. Kemudian C. C cadangkan. Okey apabila kata tugas cadangkan Calon lebih bebas sebenarnya. Okay. Ha, dia lebih bebas untuk mencadangkan apa. Okay, tetapi kena sesuai dengan kehendak soalan. Soal. Okay. Dua jenis latihan yang boleh meningkatkan ketangkasan atlet hoki tersebut. Okay, untuk yang ini, kita kait balik dalam soalan uh, apa tu? topik dalam bidang empat. Okay, ada dua kaedah latihan iaitu kaedah latihan aerobik dan anaerobik kalau aerobik tadi ingat balik yang lama yang lama kalau anaerobik yang pantas jadi yang ini lebih sesuai kaedah latihan apa tu Irfan aerobik cikgu aerobik uh -huh. semasa memukul oh semasa memukul anaerobik ah, ketangkasan ah, yeah. ya kalau bermain hoki memang aerobik Betul. Ah, tetapi kalau untuk ketangkasan okay. dia perlu pantas jadi dia kena cari dia pilih uh, apa tu jenis aktiviti di bawah kaedah latihan anaerobik okey contohnya ialah Uh, jeda jarak dekat. Uh -huh. Okey, jeda okay. jarak dekat. Lagi satu apa cikgu? Satu lagi litar. Okey. Okay. Ah, latihan litar ni yang ada stesen ni sebab dia akan uh, fokus kepada otot-otot yang tertentu. Dia akan terbentuk. bergerak ke sana ke mari. Ya, betul. Okey. Okay. Kemudian D. Okey, D terangkan bagaimana atlet hoki tersebut dapat mengelak daripada berlaku keletihan semasa bertanding dalam Cuaca yang panas. Ah, Okey, okay. empat markah ni tau. Uh -huh. Jadi kalau empat markah bermaksud uh, calon perlu menyediakan dua fakta lepas tu hurai, hurai, hurai berdasarkan pengalaman. Okey, baik. Uh, okay. jadi yang ini paling uh, mudah dia uh -huh. ada lima lah. Okey, tetapi boleh juga uh, apa tu? Calon memikirkan kalau panas bagaimana uh -huh. dia nak mengelakkan. Okey, yang pertama yeah. Ah. Ha. Kalau panas cikgu eh. Okey, mm -mm. kalau panas cikgu Ifan akan pastikan Ifan ada air yang banyak cikgu. Ya, yeah. hmm. okey. Minum air secukupnya. Minum air yang secukupnya. Yeah. Okey, betul. Okey, mm. so itu adalah di bawah kategori hidrasi. Hidrasi. Ha. Okey. Okey, seterusnya sebelum pertandingan. Sebelum pertandingan cikgu mm. yang paling penting kan. Ajatin uh, kata dekat Ifan kita kena tidur dengan cukuplah cikgu. Yeah, betul. Rehat banyak-banyak. Ah. Mm -hmm. Okey, kita perlu rehat. Okey, yang secukupnya sebelum bertanding. Betul. Jadi itu di antara faktornya. Selain daripada itu, mungkin dari segi pakaian kena guna pakaian yang diperbuat daripada kapas. Hmm. Okey. Jadi itulah draft eh yang boleh calon-calon buat sebelum dia menjawab soalan yang sebenar, jawapan yang sebenar di dalam kertas tadi. Okey. Jadi kita tengok Ini saya kongsikan eh bagaimana contoh jawapan yang sesuai yang calon boleh buat. Okey. Okey, kita tengok Tulis dulu nama uh, nombor soalan. Hmm. Okey, yang A tadi, otot bicep dan tricep. Okey. Tulis itu, itu saja. Itu je cikgu cukup. Ah. Namakan okay. sahaja. Kemudian ini tadi faktor dia pusat graviti. Hmm. Kemudian huraiannya merendahkan pusat graviti dengan memfleksikan lutut. Ah, okey. Ah. Okey. Agar lebih stabil semasa melakukan okey aksi tersebut. Okey. C apa tu kaedah latihan yang yang sesuai ya. tadi untuk ketangkasan latihan jeda jarak dekat latihan lita tulis macam ini saja okay. tak perlu panjang-panjang hmm. okay? kemudian d okay, yang pertama uh, tadi Ifan jawab minum air kan Betul? okay? jadi faktanya hidrasi okay? okay. penerangannya minum air secukupnya sebelum semasa dan selepas hmm, pertandingan. Cantik cikgu. dua markah. Hmm dua hmm. markah. Okey, kalau nak lebih jelas lagi boleh beritahu sebelum okey 200 hingga 300 wow, okey okay. ml semasa, uh, semasa 500 ml hmm. dan selepas 1, 1500 ml. Okey, okay. kalau nak lebih uh, nilah detail. Okey, dan seterusnya yang kedua, ha ah, rehat. Okey, tidur yang mencukupi iaitu 6 hingga 8 jam. ...sebelum pertandingan. Jadi dengan menjawab begini Irfan, uh -huh. calon dah boleh dapat 10 markah. Dalam tangan cikgu. Ya, insyaAllah. InsyaAllah. Ha, tapi okay. kena jawablah, Betul. jangan tak jawab. Jangan tinggal soalan. Ha -ha. Okey, ha, pilihlah uh, cara dan uh, teknik menghuraian ringkas dan tepat. Betul. Okey, kita tengok pula soalan yang kedua. Mari kita. Okey. Rajah 12.1 dan Rajah 12.2 menunjukkan dua aksi dalam sukan, okay. okay? A. nyatakan, okay? Nyatakan kelas tuas yang diaplikasikan di Rajah 12.1 dan 12.2, okay? Jadi untuk yang ini, okay? Untuk yang ni, Ivan, uh, mungkin calon boleh mem, apa tu? mencari akronim yang sesuai untuk mengingatkan oh, sistem okay. tuas. Okey, okey. So, F untuk fakrum kan? Aha. F, ini untuk fakrum, okey, ini beban, ini yeah. daya. Okey. Jadi, untuk mengingatkan ini sebab senang dah diberi kat sini. Okey, cuma dia ingat akronim kalau F di tengah, di tengah, bermaksud ia adalah apa tu? tuas kelas 1. Okey, ah tuas kelas 1 tuas kelas 2, tuas kelas 3. Okey, kalau murid-murid saya, saya beritahu, ingatkan Aa. Fatimah beri duit. Fatimah ha. beri duit. Okey, ha. okey. Ah, yang lain boleh juga, tapi murid-murid ni kan, kadang-kadang yeah. dia seronok dapat Betul. duit kan. Dapat jadi saya guna lagi senang nak ingat. Ah, Fatimah beri duit. Uh -huh. Jadi bila dia tengok S di tengah, dia akan tahu itu kategori tuas apa. Okey, jadi Cuba teka Bolehkah, Irfan? Ifan? Okey. Ah uh, kelas yang tuas. Yang ini. yang 12.1 12 ni. 12.1 cikgu ya. Ah uh, yang tengahnya ni tengok, tengahnya ialah ni. D cikgu. Ah uh, tuas ha, kelas apa okay. tu? Okey. Uh, Fatimah beri duit yang ketiga cikgu. Ya, yeah, okey betul. Okey, jadi ini adalah uh, tulis saja ringkas nanti sebab kita draft je Ifan eh. Okay. Tuas yang ketiga. Okey, cuba tengok yang ini pula yang di tengahnya B, B cikgu. beri ha. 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 ha yang kedua fatimah beri duit yang kedua okey ha. betul okey jadi ini adalah tuas yang kedua tulis macam ni tak apa nanti okay. dalam esei baru kita jawab jelas eh okey kemudian soalan seterusnya terangkan kriteria kemahiran motor berdasarkan ketepatan lakuan yang digunakan pada rajah 121 Maksudnya semasa memukul hoki. Okey, kalau tengok sistem tuas ini, maksudnya tuas ketiga ni tujuannya untuk meningkat kelajuan. Betul. Okey, jadi kemahiran maksud kemahiran motor berdasarkan ketepatan lakuan, bagaimana kita nak mendapatkan a apa tu? pukulan yang tepat kepada sasaran. Dia ada dua, iaitu ketepatan motor halus dengan motor kasar. Okey, motor halus ini menggunakan jari. Jari. Okey. Ha, contohnya menembak memanah. Memanah. Ah ha, kita tak tepat kita guna guna ni takkan kita guna yang ini kan? Betul betul. Ha -ha. Tetapi untuk yang ini dia kena menggunakan otot yang betul. besar, otot bicep, tricep, bahagian tangan. Kalau kita berlari kita menggunakan otot bahagian kaki supaya uh, larian kita lancar. Betul. Okey. Jadi dapat teka. Dapat teka Cikgu? Ah. okay. sebab kita nak pukul kita menggunakan otot bisep dan trisep Cikgu. Aha. Okay. Jadi? Jadi uh, kita kena uh, kita kena melibatkan penggunaan motor kasar. Ya, yeah, betul. Jadi ini adalah penggunaan motor kasar eh. Motor kasar. Tapi yang ini pula kena ni eh, Irfan kena terangkan okay. nanti. Okey? Ah. Okey, jadi kita draft saja. Kemudian C Atlet di uh, di rajah 12.2 telah mengalami bengkak di bahagian buku lali setelah menamatkan lompatan. Ha, ini tadi eh. Jelaskan, okay, jelaskan satu teknik pengurusan kecederaan yang paling sesuai diaplikasi kepada atlet itu. Okey, Irfan, untuk uh, bahagian ini, pengurusan kecederaan calon-calon perlu ingat balik tiga, tau, pengurusan kecederaan. Okey ah satu daripadanya ialah ah uh, riser riser okey ah uh, yang kedua Toteps Toteps yang ketiga di r abc hmm. ataupun saya suka doktor abc ah <laughs> uh, senang mudah ingat okey okay. jadi untuk yang ini uh, calon dia perlu ingat kembali kalau bengkak perlu letak ice ice daripada yang tiga-tiga tadi yang ada ice, ice. ialah riser cikgu ya yeah, penggunaan riser okey sebab dia menggunakan ais. Okey, jadi untuk yang ini, okey, dia tulis raisa untuk teknik dapat satu markah. Okey? Uh -huh. Satu markah. Ni enam. Baik, okay, bagaimana jelaskan. nak enam ini? Ha. Dia tulis saja prosedur raisa tu dalam bentuk akronim. Uh -huh. Jadi calon perlu betul-betul menghafal dan menguasai tiga-tiga pengusahaan kecederaan tu dari aspek dia punya Uh, ni lah akronim dan huraian. Huraian boleh ikut pengalaman. Okay? Jadi kita tengok sekarang bagaimana menulisnya dalam bentuk esei dalam kertas kajang. Okay? Okay. Tadi tuas kelas ketiga, kita tulis macam ini. Eh? Uh -huh. ha, tulis bentuk macam ini. Oh, okay. yeah. Okay. Kena okay. beritahu rajahnya dan apakah yes. jawapan. Untuk okay. B, oh. ini ialah fakta tadi. Motor kasar, penerangannya melibatkan penggunaan otot besar seperti bicep dan tricep yang berfungsi sebagai otot utama untuk mendapatkan ketepatan lakuan Okey. Kemudian C teknik riser. Okey. Satu markah. Okey. Ini dia punya akronim tulis mengikut urutan. Okey. Okay, Jadi A. I apa? Artu apa iya, cikgu, betul, ya I to A. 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 I to oke okay. yang penting mesti dihuraikan. Baik. Okey. Ha, jadi begitulah tadi ya eh, teknik menjawab soalan esei yang lengkap. Jadi hmm. saya rasa Ifan senang ke Sebenarnya cikgu kalau kita mm. faham teknik dan ada konsep cikgu, insya-Allah mm. kita boleh jawab dengan mudah. Yeah. Kan? Senang sebenarnya. Yeah. Dia kena menguasai betul-betul konsep itu. Tujuh bidang tadi. Yes, mm. betul. Jadi saya harap yeah. calon-calon, okey masih ada masa lagi, okey buat ulang kaji semua topik-topik dalam tujuh bidang tu sebelum menghadapi SPM nanti. Okey, sebelum itu, okey saya nak bagi kesimpulan dulu. Silakan cikgu. Okey, kita tengok konsen hari ini silakan. Ya, kesimpulannya. Baik. Okey. Pertama, Irfan, calon-calon perlu kuasai. Dia kena menguasai ilmu dan konsep sains sukan. Dah nama dia sains. Okey, dalam sukan kan? Dia kena kuasai ilmu tu. Okey, yang kedua, aplikasi. Okey, aplikasi maksudnya dia kena apply dalam sukan-sukan. Okey, mengaitkan konsep berserta aplikasi dalam sukan. Okey, kemudian yang ketiga, Semasa nak menjawab tu dia kena analisis dulu. Dia kena memahami kehendak soalan berdasarkan kata tugas. Okey, jadi setiap perlu baca dengan teliti kata tugas dan kehendak soalan barulah fikirkan jawapan. Kemudian yang terakhir tindakan calon okey, hubungkan uh, apa tu? Uh, hubungkan bagi menghasilkan jawapan dengan contoh-contoh nanti. Okey, jadi saya harap calon-calon uh, semua uh, akan dapat menjawab dengan uh, mudah nanti setelah mendapat tips yang saya sempat berkongsi hari ini ya Ifan itulah dia hmm. perkongsian cikgu Siti Noraya Marikan dari SNK Pending Kuching Sarawak datang jauh ke sini berkongsi kepada kita teknik dan konsep untuk menjawab soalan SPM dengan mudah bagi kertas sains sukan kertas satu dan kertas dua terima kasih juga diucapkan kepada cikgu Kolina selaku juru bahasa kita untuk hari ini kita berjumpa lagi assalamualaikum dan salam sejahtera